Assalamualaikum murid-murid. Dah bersedia nak belajar hari ini? Kalau dah bersedia, jom kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Latihan pertama, muka surat 26. Tulis hari dan tarikh, kemudian cari perbezaan. Bulatkan gambar yang tiada. Sebagai contoh, lihat gambar yang cikgu bulatkan. Latihan 2. Muka surat 27 dan 28. Pastikan hari dan tarikh ditulis. Pada muka surat ini, kamu perlu salin semula nombor. Kemudian, lukis buah mengikut nombor yang ditulis. Mari cikgu tunjukkan contoh. Yang pertama, kamu tulis angka 1. Kemudian, kamu lukis gambar buah mengikut bilangan 1. Seterusnya, tulis angka 2. Kemudian, lukis gambar buah mengikut bilangan 2. 1, 2. Seterusnya, tulis angka 3. Kemudian, kamu lukis gambar buah mengikut bilangan 3. 1, 2, 3. Latihan 3, muka surat 30 dan 33. Tapi sebelum tu, mari kita tonton video pembelajaran mengenai anggota badan. Mari kita belajar tentang tubuh badan manusia. Head. Kepala. Hair. Rambut. Forehead. Dahi. Eyebrows. Bulu kening. Eyes. Mata. Nose. Hidung. Mouth. Mulut. Cheeks. Pipi. Chin. Dagu. Ears. Telinga. Badan. Body. Leher. Neck. Bahu. Shoulder. Dada. Chest. Perut. Stomach. Pada muka surat 30, jangan lupa hari dan tarikh juga ditulis. Kemudian, baca perkataan. Tuliskan nama anggota badan pada ruangan yang telah disediakan. Muka surat 33, hari dan tarikh juga perlu ditulis. Kemudian, padankan atau gariskan perkataan yang berada di tengah-tengah ke gambar yang sesuai. Baiklah murid-murid, itu sahaja untuk hari ini. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.